Dia yeah. Rek, going psycho. Dah, betul lah. Puasa dia dah psycho tu. Dia tengok gaya dia sampai. Apa dek? Dia main game. Game yang online pun better. Hi. Okay. Hi, untuk episode kali ni, me and the boys masuk dalam game GTA 5 dengan kawan-kawan sepupu aku, Ashif, dan ask for challenge kawan-kawan Ashif untuk free battle 3v3, 3 vs 3. Satu team, aku, Afiq dan Afa. Satu team lagi, Jans, CPT Delta dengan Ashif. Siapa yang menang, ampun lah decide siapa menang. Aku tak tahu siapa menang. Enjoy. Dia kat atas, Afiq, dia kat atas, dia kat atas. Oh shit. Dia tak nampak dah. Dia dah tak nampak dah. Dia dah ni dah Vic bukannya ni. Oh dekat sebelah. Yep. CPT Delta hangat amprong ah. Walaupun aku tahu CPT tu mana ada captain tapi aku akan sebut CPT. Fuck you. Ush dia. Yep. Dua kat sebelah. Dia ingat dia boleh lari dah dia. Oh, CPT datang ni. Ush, melampau. Oh, Afiq langkah tu, Afiq. Berhenti ke? Yeah. Where is he? Where is he, motherfucker? Where is he? Gambar ni. Oh, kuat you Abi. Kita kena. Okay, tak apa. Wah. Game on bitches. Ui, mangkuk ah. Abi kena explosion. Apa dua ni? Explosion. Duduk dah Abi. Ha. Why? Tak boleh start apa langsung. Oh, okay, Afiq. Afiq pingan apa? Dia dah cover, dia dah bunuh CPT Captain. Remember that? Ang kacau aku main Dota dulu. Ambil amperong ingat. Oh shit, siapa tembak dia ni? Oh! Son of a bitch! Jans! Oh, Jans pula. Jans! Depan dah snipe. Depan dah snipe. Serius. Friendly lah dia buat apa. Okay, tak apa. Okay, kita main ke tempat yang dia tak ada snipe. Yeah. Afiq apa ya Afiq? Yes sah. Kena Afiq. Yeah. Wow. Oh, habis peluru. Wow. Oh shit Afiq. Dia dah nampak mayat Afiq bergelimpangan. Afiq ni mayat lah dia dah. Bukan, Afiq yang mati. Oh. Oh, dia dah respawn sana Afiq. Dah buka. How you like that bitches? Mangkuk kena langgak. Dengan yang item besar. Oh shit. Oh mangkuk. Oh dia dah kena scope. Oh fuck. Fiyok. Oh dia okay. Afiq ni dia dah. Afiq jangan tembak dia dah. Apa? Oh tayar Afiq terbakar. Eh ni apa? Oh sorry boh, sikit tak tembak. Aduh macam meletup. Satu eh, dia tanya awak tayar terbakar. Lupa bila terbakar dia meletup. Selalunya macam tu lah. Tak pernah lagi kau tak terbakar tak meletup.
Oh, nice. Dah, Afiq. Jangan start kacau Afiq, eh. Afiq boleh jalan macam besar. Direct going psycho. Dah, betul lah. Puasa dia dah psycho tu. Dia tengok gaya dia dah main. Apa dek? Dia main game. Game yang online apa? Battle. Ya. Yang polis pun bonok lah join. Ha? Polis tu nak jalan tembak lah. Kau dah kita buat berbarang tempat mereka. Siapa tengok? Ui, banyak lagi. Siapa tengok Afiq? Apa pasal? Oh, acut. Macam apa dia dah tak tolong? Ya. Kau tengok apa tu senang? Macam dah tempat tu? Tempat tu? Depo dah gila. Tempat tu? CPT Delta. Zakat kat dia, Syif kena point dia bunuh dia. Dah boleh tulis dah tadi. Sebab apa? Pasal Dota. Dota Syif tulis eh? Jan kata dia tak terlibat. Ah, bukan Jan, Jan tak salah. Nampak tak? Nama dia kerja keluar kan, kan? Mati kan? I'm a big kid in the mail. CPT kena gerak sikit baru boleh tembak. Okay? Mesti CPT ni macam baru okay lah sepupu orang ni. Dia kerja bunuh aku. Aku nak CPT Delta je lah. Ha? Aku tak dapat bunuh lagi. Jangan risau, balik dia nak bunuh dia. Oh Allah Akbar. Mati lho. Tak nampak dia. Adik dah sembang apa awak, dia tak fokus. Aduh. Don't speak with me. I want to kill you. Dia dah tengok ni gadi ada dia lari dekat doi. Dia jauh pun lari. CPT kena tahu jarak. Hang kena tengok tahu skop macam mana nak guna. Awak wei. Oh apa? That was a good one, apa? That was a good one. Yes, nice. Your arch enemy is currently in this session, CPT Delta. I'm so happy because I can kill him in this game. Apa tengah rage? Apa tengah rage? Tengok nanti masuk dalam video. Apa jangan kacau kawan aku. Wait, mangkuk you. Mangkuk apa? Boris dia dah kelanggar. Go. Dia dekat depan. Dia sikit. Delta apa? Delta. Dia kacau dia main Dota lu. Dia hilang semangat main Dota sebab dia apa? Come on. Dia main carry guna Oracle. Dah. Mesti dia jumpa pasal kita nak kereta polis. Yeah, bitches. Yes. Go. Dia bogey. Kereta dia bogey tu. Come on. Gila lah, dapat tu benda-benda. Lambut lah. Dia takut. Yes. Woo! Yes. Tunggu apa, sakit demai apa. Tunggu. Sakit demai. Sakit dia hidup balik. Polis. Apa? Siapa tu? Afiq, lari Afiq, kamu Afiq. Run Afiq. Run Afiq. Hey, I'm the driver, you cannot catch. Oh, dia dah mati dengan polis. Sweet. Siapa pula tu? Siapa tu? Asyik.
Tak pun mana awak? Allah. Asyik lah, asyik kawan asyik dalam ni lah. Asyik lagi ada apa. Mana semua orang? Bersepoh lah atas map. Ivanor bahana. DPT datang lah kereta. Nice. Siapa yang kat bawah ni eh? Asyik Afiq. Afiq kat bawah ni. Dia ingat ke siapa ni? Kawan Asyik kat seberang. Mudah lah dia dah bunuh dia. Mudah? Sebab Afiq tengok tembok kan? Yeah. Yeah, dia nampak nyamuk dia penuh, puk, turun separuh, puk mati. Twist, okay. Saya buat kamu GTA sih, orang Indon ke apa baram ni. Jangan duk main Dota Fit dah. Weh, api bunuh dia api. Padahal kita dah terus lah tadi. Oh, dah terus lah.